Heko heko. Ay, panas. Sakit mata aku. Kita ke mana? Sungai Pisang. Ini adalah tempat paling dekat untuk budak-budak UIA pergi, aku tak nak cakap merenda, pergi menikmati alam. Tapi kita tak ada nak mandi, nak pergi buat song sampling. Aja. Kalau remember kuat ni. Alamak. Alamak, alamak. Baru cakaplah kena. Ya, sekejap. Sekejap. Ni tanah. Ni kat tanah ni. Ini tu simen ni. Ha, dia sabar lah. Google Map. Ada Google Map. Sekejap ni tu. Tengok apa-apa sekejap. Satellite. Kat mana? Betul ke? Ya. Sini kot. So, lebuh air tu kat sini. Dia ada waterfall tak? Aku tengah share waterfall tu kat mana? Macam kasi tak ada. Ah, you know what? Sebenarnya benda tu kat sana. Why? Kalau ni tuan sini ke sana. Eh, apa lah ke sana? Sana? Benda ni tak betul lah. Sekejap. Okay. Ah, situ. Ah, straight. Straight sana. Alamak, rekam dah. So? Kita tak boleh pakai. Dia tak ada pin kan? Waterfall kat sini. For some reason. Dia tak ada waterfall. Alamak, dia tak bagi ya. Macam mana dia bagi sekarang? Kau nak turi kat sini je, lompat-lompat ke sana. Dia turun tak? Turun je, tak boleh ni. Dia tutup. Nak kena kita nak kena pergi situ. Kau pula panggil aku sifar membunuh. Ha, situ. Kau tunggu ada mulut.
aku jalan ikut dalam ni je. Kan? Kenapa aku pakai stocking? Sebenarnya malas nak tunduk nak buka. Apa dah masalah aku? Kita pakai kaki sahaja. Sebab benda ni licin. Go. Oish. Putus. Wey. Apa slip point kau bagi kat aku ni? I need to use my boots. Tengok. I need to use my boots. Kasut. Kasut. Itulah. Sebab yang ni macam teruk sangat lah. At least boot tu. Settle kat sana. Suara dia ambil. Cabut-cabut lah. Aku tak ada. Betul sesuai pakai ini. Tak, dia tengok tadi tu cabut-cabut lah. Aku dia bagi aku tak berkualiti. Tolong selamat kan. Bye. So, kita tunggu dia orang untuk ambil kasut aku. Kasut aku beli kat Endon. Kasut aku cepat. Which is betul lah kasut aku beli kat Endon. Bahaya tu. No? Tak boleh. Tu janganlah kadang-kadang kau nak pakai ni je. Tak, kalau dia grip okay. Dan benda ni macam stay on your feet. It's fine. So, macam tu mari basuh. Mari masuk stocking. Ini kan? Kau tak nak pakai kasut? Cakap aku korang. Kan kaki kau yang tertinggal. Kenapa apa dia ni? Okey, sambung. Dah apa dia so. Dah ketat macam orang gila. I wonder if my horror waterproof or not. Rasa macam waterproof. Dia tak proof resistant tau. Nampak tu? You need to cross that. Naik tangga tu. Thank you.
Betul lah. Dia patutnya bagi je orang turun kat sini. Ke dia ni ada hydroelectric. Mungkin ada perlukan tongkat. Kutuk aku buat tongkat untuk dia. Tongkat pun. YB perlukan tongkat. Siapa macam apa? Siapa? Cari cari yang keras sikit along the way. Busuk, berat sangat. Huh, iridescent. Come, come, come. Selaginella wildoniwayai. Pokok ni, kalau tengok angle betul, dia bertukar warna. Hijau, biru. Nampak tak biru-biru tu? Can you see the bluish tinge? Itu bukan sebab pigment tau. Disebabkan structure. Iridoplast. Hence iridescence. Bye-bye. Aku tak tahu aku buat apa ni. Aku jalan je. Kiri kanan. Sini. Ah, biar awak. Betul ke ni? Mana next marker? Kita dalam sini ke? Terowong tu lalu sungai kan? Kamu lagi lah. So dalam sini, cross itu. Apa dah ni? Thank you.
Macam nampak situ. Kau kita salah. Sebab sebab situ dah tak boleh terus lah. Sebab sini je jalan je. Aku sebenarnya kena ni. Kau nampak situ. Nampak situ, situ, pak, pak, pak jalan tu. Nampak tu jalan tu. Dalam. Dalam ni. Ke situ lagi senang. Kan? Situ lah. Senaman YB. Nak air? Air ada banyak. Adalah. Free Itawan. Orang tu set camping je. So macam mana? Kita pergi situ. Masuk pergi situ. Itu macam laju je. Apa lagi opsi yang ada? Apa lagi opsi yang ada? Depan tu. Ada batu. Batu, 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 batu. Ha. Tu, ada jalan tu. Cepat tau. Ke sebenarnya kita salah. Kita tak corner ke kiri. Lepas tu ada jalan ni aku tu. Ini tu kisit sangat. Saya tanya orang tu, bang macam mana bang kau? Dia dah tampil main tu je. Tu itu tak dalam sangat? Pelan pelan pelan. Tak, tengah cari tempat yang kurang bersiku. Tu lah. Atas tu kot. Atas yang tu, ha. Naik sikit tu. Okay. Janganlah mengantuk. Kau tengah bersenam kot. Tak ada orang mengantuk tengah bersenam. Pelik-pelik. Sekejap. Masa licin batu ni. Kuat tu hari tu. Mana eh? Kau situ balik. Kau dah balik kat situ. Kau nak atas, kau nak atas. Ini boleh je. Kuat. Apa kat ni? Dalam lah. Okay. Sikit lagi. Sikit lagi.
dekat situ. Situ macam kurang dalam, ni dalam lah. Tak. Di situ kot. Sini tak. Sini. Sini tak dalam tapi air kuat. Ha? Bukan. Waterproof. Itulah aku tak sure sebenarnya. Oh, okay. Ha? Apa? Berapa? Berapa ni? Apa? Masuk je. Kita ada kembali dan balik nanti baru mandi. Welcome to Equator. Tiga. Dah dekat dengan terowong tu ke? Sebelum tengok sikit. Ya, wak! Ada fungus. Sampai ni. Oh, by the way, sebelah jenela. Tak boleh biru. Tak. Hijau. Biru. Nampak? Ini kan sebab chloroplast tau. Iridoplast. It's due to the deposition of the cuticle inside rather than transmit the light completely, the light is actually refracted. So since blue is more refracted, that's why you get the bluish hue. Mungkin kat sini boleh ambil nanti balik kot? Boleh. Kita on the way balik dia ambil kat sini. Sebab ada ni. Baby pin GPS tu. Kita ambil gambar. Pop, pop.
Oh, by the way, dekat bawah anda lift tak ada apa-apa. Tapi upper lift, upper side of the lift, you can see all this new colour. So nak tahu whether the lift is due to pigment coloration or structural coloration, simply dip in water. When you dip in water, if it's due to structural colour, that will be gone. Ada pokok buah kat sini. Nak roti? Bagilah roti kat dia. Ada roti yang tu kan? Kan ada kem. Can I petik this? Inilah buah ulasan Nephilim rambutan. The wild version ataupun apa wild version bahasa Melayu? Sadar liar untuk rambutan moden. Dia tak dalam rambu. Ya, petik yang. Ah, pergi. Ada kereta. Kenapa kita tak buat kereta dah? Sebab ni macam tiba ada tempat camping lah tempat ni, ha? Itulah. Tiba ada tempat camping lah tempat ni. Jatuh, tak apa. Dia kena kahwin dengan anak-anak bunyi. Ni jatuh bukan pokok rabut atas pokok. Nanti kena kahwin dengan anak Saimah. Apa? Tunggu tu macam belahan kan. Really? You got it wrong? Tadi wait sini. Phone kau gila. Dia dah lepas tadi. Masa naik atas tu. Dia kena lari. Oh, sebenarnya betul lah aku cakap kena ke kiri. Bukan turun ke kanan, turun bawah. Turun tadi masih okey lagi. Kan bila tu. Ah, betul lah. Terowong, sebab terowong tu mestilah atas dia ada benda kan. Kenapa dia buat terowong out of nowhere? Jalan tu kat situ. Haa, lepas tu waterfall tu kat situ. Dia ni kan, nama je Navy. Ambil baju tu bakar. GPS sesuai. Ah, ya. Yeah, ya, yeah, blame the phone. Kat sini, ha. Sebenarnya, aku rasa kita tak payah teruk-teruk sangat nak cross pun. Tak payah naik. Tak, bukan tak payah naik. Ni. Ke situ, cross. Lepas tu, waterfall tu kat situ. Waterfall tu dia ada side. Tu, depan tu. Eh, dia kena tahu kat sini ada tempat ni. Oh, ada tempat ni. Glamping. Kita dah tahu tempat ni. Kan? Tak dia tak kena colik nanti sebab makan pulasan. Dia suruh kahwin dengan anak dia. Kan? Banyak dia tu, ha? Banyak tu. Elok lah. Ha? Ha?
Makanan. Dah lah cerita Israel. Lihat. Kau bagi, kau makan lah. Kau bagi pahala dekat tuan tuan kebun. Jatuh tak apa. Kau rabut ambil berpokok. Ulasan jarang tak manis. Rambutan sometimes got sour. Apa kata kau makan dua supaya nanti tak sakit badan? Mungkin itu hikmah hari kita sakut supaya dia dapat. Ni busuk. Jap. Ada yang jatuh ni busuk. Jangan. Jatuh tak apa. Dah. Ah. Tiga. Sunnah. Tak, kau nak kau kau nak kahwin pun macam boleh pakcik, pakcik tolong minta sign untuk saya. Kenapa perempuan tak sign? Mana ya? Good source of sugar dengan vitamin C. Wish kejap lagi badan dia akan sakit. Kan? Kau tak nak ambil bekal ke? Bekal. Mana aku ni? Oh, jatuh. Apa? Ke bawah? Nak cross balik mana tu? Depan lagi tu. Ambil dah tanah ni. Ambil dengan microbe tu sikit pun tak apa. The fungus body. Ambil back. Ada tu. Itu ada luar tu. Mana? Tu. Oh. Tu. Ha. Okay. Ambil gambar, pin GPS. Okay. Ada aku tengok nak buat ni. Kau kena ambil. Phone. Oh, by the way, ada satu lagi iridescence selain selajenella tu ni. Tapi kita jumpa hari tu. Masih kat Penang. Pokok ni, buah dia warna metallic. Sebenarnya dia bukan warna tu sangat. Apa nak berkilat-kilat? Yeah, that's due to iridescence juga. Yeah, metallic color. Eh, makan ni. Oh, pulang vitamin C. Aku tak makan. Sebab tu, tak gini nak makan banyak. Makan kan? Okay. Ke si auto logo tu ni je, on je. Sekejap boleh ni. Hang somewhere. Saya boleh hang je. Ada kabel tie? Ada.
Masa aku punya ni je. Kawasan ni semua, ha, dah tahu ni bagi masuk kan. Because it's part of the story. So kawasan ni lah. Yes. Ah, masuk sekali. Masuk ni. Ah, masuk sekali. Masuk nak. Okey, sampai dia bersih. So kawasan bersih ni kita akan auger nanti. Berapa minit? Berapa minit boleh? Ha? Berapa minit? 5 minit, 10 minit, 30 minit, 1 minit, 30 second. 1 minit macam banyak sangat pula. 10 minit. Okay, eh, tu 1 minit okey je. Baru ada 16, 1 minit lah. Tu lah. Yep, yep. Ah, script dulu. Masuk dalam. Level lah, kita masuk. Oh. Okay. Ah, dah sikit je lah. Lepas tu, kawasan tu boleh ambil sampel yang kanal lah. 30 cm tu. Kau ada dua option, sama ada nak sekalikan tanah ataupun apa, leaf litter one bag, tanah tu one bag. Ada masuk. Hmm. Tak boleh video kan? Cakap. Tak tahu? Eh, gambar. Tak tahu? Gambar. Tak tahu? Gambar. Tak tahu. Aku video. Video ni. Point one leaf litter. Nak ambil extra untuk pH. Yes. Ambil. Tapi pH can come from the sampling. Ambil sampling lebih sikit. So, sini? Yup. Jumlah kita 30. Lebih kurang lah tu. Ah, dalam. Sebenarnya guna, boleh guna benda dengan tanah. Pasal ambil towel. You can use the towel je. Hmm. Ambil je dengan towel semua tu. All the way sampai that depth. Ada buat towel? Ada towel lah. Satu boleh? Yep. Ah, korek sampai ke dalaman tu. Lepas tu whatever yang keluar tu, ah, itulah benda. Yep. So semua tu lah. Bawa tak terawal? Sudip. Ada tak? Tak tu? Nak scoop macam mana? Tak ada, benda tu masuk dalam list tau. Ada dalam list benda tu. The very thing dalam list yang tak bawa. Bahaya dapat macam ni, tampang aku kena ni ke luka ke apa ke. Sekejap, ada plastik? Plastik, glove ke? Guna tangan je dah. Kita tengok aja. At least tangan kau jangan pegang tu sangat. Sebab tangan kita ni ada some enzyme. Takut dia membudah benda tu. Apalah. Nak sini. Ha, macam tu je. Dekat tu. Okay. Masuk. Okay. Ha. Settle.
nampak dia. Tapi dah basic lagi. Sebab nak buat ni. Ketuk, ketuk lagi. Ambil lah. Ambil, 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 ambil ke sana sini. Same height. Ambil, ambil gambar ni, all this. So ini maksudnya kita ambil dekat slope. Gambar yang apa? 1 meter? Ha? Tak payah. Tak, ambil, ambil, ambil atas tu. So untuk tempat ni, kau dapat eh? Satu. Dah. Next. Dah. Dah, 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 dah. So pin lah tempat ni, GPS, koordinat dan benda semua. Sebab kita tahu. Habislah beg baru. Habislah beg mahal. Ifa dah kan atas sini, padahal backpack aku berapa lambat ada kat Opang Girls tu. Tak nak guna, nasib lah. Mana? Sini. Lepas tu ke mana? Itu nampak sikit. Adik. Oh, oh. Ah, lah ramai orang. Haa, mana? Oh! Isah, bukan dia waterproof ke? Dia tak ada. Dah masuk je. Dia lock. Sebenarnya air tu okey je tadi. Dah kot. Dah padam. Kena lalu je. Haa? Kena lalu. Lalu? Haa? Lalu lah. Apa dia? Apa dia? Ya ke? Macam pergi dalam lah. Are you sure? Are you sure? Ah! Dalam lah. Alah, tu nampak lagi. Tu, terowong tu. So we go to the other side of the thrower.
kita ambil kat situ. So boleh sini. Ah, sini sebab kejap. So selamat. Eh, kau kena naik atas ni. Kan? Sebab ada tangga tu korang sana. Adam, kau kena naik kot. Naik atas tu. Itulah, kenapa aku suka susahkan diri. What's wrong with me? Terowong sungai pisang. Nampak tu? Itu betul restless. Hanya lah kita rasa. Biasaan dia kan. Tolak. Tolak masuk. Ya. Pergilah, join your 16 time remove, uncle. You can die. Okay, mari masuk. There is a saying. Go towards the end of the light. Go towards the end of the tunnel. Go to the light. Go to the light. Sekarang aku nak pergi ke light tu. Bawah ni lah highway. Bawah ni lah highway. Atas ni lah highway. Tunjuk sikit atas mana. Nak wifi ke? Kata apa yang aku nampak? I wonder idea tak boleh mana. Lihatlah aku buat juga. Kenapa lah? Tak pasang. Tak pasang nak membencikan diri. Aku terang lagi.
Woo. Ada kelawar. Ya ke highway besar ni? Macam besar je. Besar. Masih jalan tak sampai-sampai. Mana kalau lalu malam? Oh, apa? Pola? Apa? Ya ke? Itu kau cakap kau kuat. Sampai. Oh, jatuh. Aduh, bang. Okey. Siap je tak? Nanti balik, lari. Tengok siapa sampai dulu. Is it too much kalau nak sampel kat dalam air ni? Pasti tak ada bakteria? Dia ada waterfall. Huh? You know, dia ada waterfall. Bukan. Bukan. Itu sungai. Waterfall terus jauh lagi. Janganlah nanti mati semua orang. Kita pergi depan tu je untuk sampling. Jadi kita dah sampling dekat slope. Sekarang kita kena naik atas sikit. Mungkin yang kat situ patut naik sikit ke? Sampling. Nampak ni? Natural soil profile. So, ada fungus? Ada fungus? Okay, ambil sama sini lah kot. Sama sini. Lepas tu ambil gambar pokok ni sebab senang nak ID. Pokok ni, I think I know. Kena nampak. Macam pokok jatuh. Somewhere here. Cangkul. Tagging. Light ambil kat sini. Dari sini. Height ni. Ha. So, scrape dulu. What time? 12? 11:15. Okay. Okay, scrap dulu. Kau scrap dengan ni je, dengan tangan. Guna ni. Guna apa ni? Guna glove. Plastik. Saya YB kena bully. Nanti kalau aku minta projek, jangan reject pula. Dendam kan. About height tadi ya? Height ni kan? Lebih kurang. About 1 meter.
Let me go ni. Let's shading. Okay. Ambil light. Dah pin si. Dah pin. The CO2 still behind ni. Aku tak nampak. Wah, YB patut post ni YB. Apa ni? Memperjuang ke aktiviti rakyat. Satu beg saja. Kenapa? Dalam tu. Kita semua dia dalam satu beg hitam je. Baik tu juga yang dimangsa. Boleh je. Benda je lah. Apa yang boleh. Ha, yuk kau. Abang mana kita makan kacang? So, aku bawa ni Adam. Baik eh, senang sikit. Dah ada tangkai. Okay. Okay. Mana? Pergi ke sungai. Boleh. Kau dah mandi ke tadi? Percepuk masuk dalam tu. Did you get that on video? I thought it was. Careful, careful. Tahu tak air tu yang tu turun tu? I got the feeling tempat tu highly oxygenated. Nak? Tapi nak buat apa? Tengok. Nyap, ni macam okey. Nampak tak akar dia ni masuk sampai ke sini? So dia sepatutnya ada some kind of makhluk juga. Nampak ni? Tengok ni. You know sometimes akar, macam padi kan dalam air all the time kan? Dia ada special microbes yang membolehkan dia get all the oxygen tu. Sekejap. Okay, let me close.
ni pokok ni. This is one skill Fakulti Hutan cannot see. I have. Nanti dia akan hantar surat ni, apa, suruh aku tukar jabatan. Reput ke? Reput ke? Reput ke? Haa! Fungus! Tu? Tempat putih tu? Fungus ni duduk dalam sungai? Apa ya? Dia masih ada di sebelah tu. I thought dia masih ada somebody. Kat mana nak sampling? Situ lagi? Padahal sini dah banyak kan? Betul. Sini, sini. I have the feeling dia punya fungus tu, ascomycet ke apa, duduk dalam root tu, kind of creating bubbles. So bubbles ada oksigen. Hey. Eh, macam air. Ha? Mana? Tidak ada buang air tu. Sini lah kot. Maksudnya kita ambil pasir yang kawasan tu dominan dengan akar. So bahan scrap dia adalah the akar itself including lichen semua ni. Lepas tu tanah tu. Dah. Saya ambil lah. Lagi please. Nampak tak? Akar tu sebenarnya tak mati tau. Walaupun dia macam constant duduk air. There must be reason kenapa dia tak mati. Sebab ini bukan aquatic plant. Ya. Yeah, half exposed. Bawah ni penuh akar lagi kot. Macam apa? Kulit purasan kau makan tadi. Ambil scrap. Scrap deh. Scrap dulu. Oh, yuk. Pun penuh. Edit dulu. Penuh. Apa? Penuh video grup abah-abah. Punya forward. Kan selamat pagi. Kan semoga hari lebih ceria. Betullah. Auto download. Lepas tu TikTok apa boleh di download share. Aduh. Kan. Eh, forward tu guna memory tau. Menung kan. Apa dia dok marung tu? Tapi boleh skrip kawasan ni lah kot. Sebab dia macam hijau. So ada bukti kehidupan. Mana sini? Kau sini lah. Kau tu ambil skrip ni sikit. Andi?
I am too old for this kind of work. Yeah. YB tak apalah. YB dah memang gembira. Scrap. Let's scrap. Scrape. Scraping. Engkau scrape banyak sikit supaya dia boleh sauk sekali harum banyak. Ini okey. Yep, let me jauh sikit. Dia shade. Ha. Ada ke light? Red light bang. Parek. Dia ambil 3 poin lah. 3 banyak ke kakak? Secara-cara-cara. Ini skrip tadi ambil tak ni? Kerak sikit dengan cangkir tu ke? Ambil masuk dalam back skrip. Apa-apa ni. Ni, yang ni. Geli. Ini. Yang masalah lagi. Macam ni kan benda lah laut tu benda Kupai. Kan Nemo ni yang tempat Nemo tinggal. Coral batu polyps lambat aku juga figure out. Okay. Yeah. Ini memang inilah character, you know, satu. When somebody give to me this kind of name, this is how I know. Sebab ini memang characteristic under story. Sebab ni dah filtered by inside door. Yep. Lebih yep. Kurang je. Lapan. Tapi the ratio tu will determine what kind yang suddenly boleh hidup. Dia ada effect dipanggil sun dappling. You know sun dappling? Kan YB kena bully. So dia Habis lah. Tiga dah. Minum. Nak duduk. Minum lah, Sat. Makan kacang. Rai, Sat. Ni. Ada 5 biji. Kacang awal. Pulasan kau. Kacang. Kacang kuku. Foto-foto jauh kan tak? Lagipun aku dengar orang jerit pada tadi. Aku rasa mesti ramai gila orang kat situ. Ada waterfall. Ni waterfall tadi? Bukan. Ini kot. Macam lah mana waterfall tu. Waterfall. Sebab jalan tu nampak tadi macam, oh ramai gila orang tak payahlah. Kau lupakan lah. Dia bukan hidden jam lah. Sebab hari Sabtu. Budak UAE semua datang sini kot. Dia nampak macam ada orang daripada highway tu ni lah. Boleh berhenti tengah highway. Kau tengah highway. Yang dari you come here. Jalan jauh. Kita kena dekat ni. Meluh. Ni dia ambil CO2 kita ke CO2? Belakang ni kan? Tak orang. Dia ambil belakang, kita kat depan. Oh. So aku kena jalan belakang? Fine. Bukan hari carnivore ke? Itu kenapa aku auto veggie lagi?
lah. Ya lah. Pari-pari mandi. Pari-pari mandi. Kurang. Pari-pari punya lemas. Dah tak nampak kaki. Berat sangat. Masuk. Dah. Okay, dah tu. Paru-paru. Apa kau buat? Duduk sekejap, aku nak minum sekejap. Duduk sini ke? Kasut aku ni berat tau sebab penuh. Eh, lupa video. Adakah aku berpik epik lagi? Tak, dia baru start balik. Siapa berpik? Balik. Kita tak bagi waterfall tu. Satu sebab orang banyak. Nombor dua, kesian YB. Tak, kita pergi mana-mana. Make sure aku ada aku punya goggle. Datang ni ada goggle tapi tak dapat cakap. Aku ada juga goggle orange aku tu. Cawan. Kita tak wireless pun. Semalam kan kedai yang jual beg mahal tu kan, dia ada beg yang waterproof tau. Jadi bila kau tengah travel mengandung air macam ni, kau ambil beg kau serik je. Aku tak payahlah bawa. Biar air yang tolong bawa kan. Bayangkan aku nak naik atas tu. Haa, ni lah. Highway. Waterfall tu ikut sini lah. Habis, kat mana ni? Takkan waterfall tu straight sana? Daripada highway eh? Haa. Takkan waterfall tu sini kan? Ke belakang sana? Dalam lagi, dalam lagi. Oh, dalam tu. Aku kena ikut. Sungai tu. Sui ni? Highway? Oh, highway. Apa umur? Eh, merau. Ah, beruk. Tengok sikit beruk dia buat apa. Ah, kau nak tengok pahal budak-budak. Mari kita tengok. Sikit. Tengok sikit pahal budak-budak. Jangan tengok aku dekat sana. Kenapa? Bukan kau. That was you. At one point. It actually add many points before. Aku tak buat apa-apa macam tu. Apa? Pagi tak matang. Lalak-lalak. Kan, raging hormon. Semualah. Berat. Berat. Tanah. Siapa ni?
Jangan dah dah dah. Nak buat video. Oh. Berat ke? Berat tu. Pernah ni aku pregnant, aku dah biasa. Tak pegang ni. Nanti tu ni. Jalan ni. Oh. Bagi orang lalu, bagi orang lalu. Ya? Orang lalu. Okey. Okay. Kita jalan lambat. Kau nampak aku dah gelak-gelak nak buat video. Eh. That is it, it's all you. That is all you. Apa? Oh, macam menyumbang cahaya. Orang yang nak kan itu kita tak ada benda. Tempat apa? Ular. Ular? So, kena jadi lah. Kita kalau nak datang orang. Oh, okey. Kita patut waveless. Jap, jap. By the way, spek aku dah hilang. Spek hitam tu. Jatuh sungai tadi. Ha? Boleh? Ha lah. Apa hilang? Spek hitam. Tapi dapat spek tu murah je. RM9. Spek hitam polarized. Boleh? Jap. Okay. Susun diri anda, susun diri anda. Okay. Tak balance. Sekejap. Satu, dua, tiga. Okay. Nah. Yang kata tak ada. Ada juga. Oh, pekut-pekut lah. Did I do that? Did I do that? Oh, kalau tak jalan kering, kita tutup jalan basah tadi. So?
Kenapa? Ha? Telefon. Siapa? Siapa? Tak ada. Kau telefon, kau telefon siapa? Kau telefon aku ke? Aku jangan cakap telefon aku sesi ke? Betul lah jalan tadi. Patut kau nak kanan, kau nak kiri. Kau nak kiri. Kau nak kiri. Kiri patutnya. Kita kau nak kanan turun je masalah. Oops. Kalau kanan, gimana? One way. Itu kita susah diri di sana tadi. Ah, mesti banyak uban. Kenapa dia masak tak masak-masak lagi? Itulah, daripada tadi. Nak bunga ni? Nak ni? Nak ni? Nak ni? Nak ni? Wedelia trilobata. Kenapa nama dia terlambat? Sebab ada tiga loop. Sempat lagi ya? By the way, itu cover crop. Yep. Family Daisy. Tak suka jalan ni.
Au. Apa-apa. Tajam. Ada duri dah. That's a problem ahead of us. Ambil yang kereta kat sini. Nak pergi mana? Tak tahu. Kereta kat situ. Ayak. Nak mana? Mandi? Jom. Lembu-lembu berterbangan. Apa itu ni? Hutan Simba Kekal. We just press and invaded Hutan Simba Kekal. Denda maksimum RM10. Okay. Tak RM10. Kau panggil waterfall. Tu bukan waterfall, tu water dam. aku tak pakai specs sepanjang masa kan. Saya nampak je. So why? Apa dia sebab? Tak tahu lah kenapa. Untuk nampak cool. Adam nak swap sekejap. Ah, swap sini lah. Ke depan lagi. Oh, naik atas turun bawah. Naik atas turun sampai. Kan jalan tutup. Yakin sangat. Tutup kan? Kau boleh panjat kan? Aku tak kisah kalau dia tak ada elektrik. Nak stop sini ya? Oh, okay. Sorry. Go on.
Yeah, you have to watch out. Yeah. And the girls with the sandals. Yeah. Is this it? I don't know. I think so. Everyone's like, you hope so. Oh, you hope so? Yeah. I don't want to go. Okay, this is nice. Let's go. Okay, we should let these people out. How far are you going? We don't know. Why? Sleeveless is not a bad idea, no. Especially across that. Yeah. Right. It's very scratchy. Oh, yeah. Yeah, with all the ferns and thorny steps. Aku telah berjaya menakutkan orang putih tu. Yay. Kau patut dekat dengan aku. Aku telah membuatkan dia sangsi dengan hidup dia. Too bad. Tak, aku dia macam oh. I got to think 20 seconds. Apa nak cakap yang membuatkan dia question the whole thing? Itulah. Tapi kan dia orang okey je. Tapi yang make up tu tak tahan tu. Ada make up nanti. Siap pakai blusher ke? Kau ingat kau Barbie? Kau pakai selipar sekarang? Kau nyebas tu, ada orang naik bas sekarang. Rebu bas pun. Itulah, rebu bas pun. Of all the places. Dia nature lah. Nature lah. Tak, kalau dia nak hiking macam ni, aku rasa Bukit Tinggi tu ada yang decent sikit. Jalan yang pace. Ini YB pun nasib baik tak terapung. Ada satu baju lah. Ha? Kat depan. Nak siapa? Nak mandi ni. Nak mandi ke? Boleh, kau nak mandi, mandilah. Hari dia nak kemandian. Persugihan. Eh, ada orang buat batu duduk. Batu duduk. Silap untuk yang paling batu. Kan? Pam. Masuk. Eh, masuk. Picit lah batu ni. Ni bawah satu. Masa kena kaya. Itulah. Tak apalah, itu experience dia. Kenapa ada banyak guni ya? Kampik bajet yang subsidi ke? Kenapa nak blok air ni sungai? Sampai dah, nak mandi? Ha. Itu kan saya baju kat mana? Dekat toilet depan tu lah. Eh, kau pergi depan sikit kat situ. Dia ada batu-batu stepping tu. Boleh duduk letak barang atas tu. Ni macam batu tak rata.
Come on. It's good for you, actually. That's fine. I'm gonna like... Banyak gila pasir. Should I use my slipper now? Sini ke kita naik? Ke depan lagi. Okay, okay. Nak apa? Mana sini je? Tak ada pun dah boleh naik kan? Sini je lah nak mandi. Boleh tak barang kat sini pun? Full licin gila. Mana Adam? Kenapa pasien tak nak keluar? Dia mandi, dia bukan jumpa apa water body selalu. Aku nak buat repek lagi. Itu ni chlorinated water bodies, not natural enough. Video tak ada lagi ke? Kau kisah patut wrap up. Tu je lah kot. Tengok ada orang nak mandi, ada orang tak nak mandi, ada orang nak sayang baju. Tengok aku tengah cuci. Kena gila pasir ni. So caranya adalah kau biar air yang mengalir membersihkan dalaman kasut. Dam, nak mandi-mandi sini. Depan banyak orang. Okay. Right. See you again. Bye.